Hi, assalamualaikum, so welcome back to my channel. It's Ayu right here. Okay, so hari ni sebenarnya tak ada video pun, just sesaja nak rakam. So yep, you can see what I'm wearing, right? Sebab sebenarnya saya berbalik daripada kenduri. So ada burung, burung yang bapak aku bela. Okay, so tadi aku kemas-kemas rumah, lepas tu kemas rumah kan macam biasa. Lepas tu aku jumpa satu parcel. Parcel tak terbuka lagi. Aku ni parcel zaman bila, tapi so yeah, let's unbox ni together. Tapi cetak ke tarikh dia bila? Apa tak? 4 hari bulan 8 weh. Lama. So yep, dia macam dah lama tak buka, tapi who cares, because you know why, I'm good at procrastinating. So ni lah hasilnya. Aku rasa aku dah buka sebab aku nak tengok apa benda dalam dia. So dah buka mata aku. So yeah, jom kita buka. So hari ni kita nak buat slime lah, ya. Ni parcel slime kot, tak silap. So jomlah kita buka. Koyaklah. Buka. This is the parcel. Ta-da! Oh my god. Okay, buka kita. So jom kita buka. Oh, dalam bag ziplock. So korang nampak ke? Ha, okay. So kita buka. So kita dapat mangkuk pengadun, mangkuk pengacau. Okay, mangkuk. Kita dapat sudu. And kita dapat styrofoam. You know styrofoam, what is styrofoam? Okay. Tak nampak lah, cahayanya terang sangat. Jadi kita ada glitter, glitter, glitter. So ni warna dia. Kenapa tak ada macam? Alah, tak nampak. Dia macam dah bercampur aduk, nampak tak ada macam? Sini, kalau kamu boleh nampak lah. Sini warna lain, sini warna lain. Maybe kena godak dulu kot. Macam ni. Alah. Sebab dah lama. Bulan 8. Aku tak dia expired ke? Tapi slime bulan expired ke? So, dia punya activator. Okay. Alah, tak nampak. Unicorn. So, kita adalah penutup. Okay, so. Yang terakhir sekali. Cara-cara menyediakan slime. So, I don't need this. Slime benda legend. Takkan kau tak ada tirak buat slime kan? So, okay. Mula-mula. Kita ambil gum. Okay. Kita ambil bekas ni. Masih korang tengok. Okay, korang tengok lah eh. Wow. Lawa warna dia. Macam. Expired ke tak eh? Tak meletup ke? Okay, okay. Wow. Bau. Tapi ni gum. Baik-baik nanti. Tagih pula tak. Macam bau vanila. Aku tak tahu ni gun ni fungsi lagi tak. So kita tuang ni. Okay. Sikit je. Kita tuang. Dah tuang. Tapi bau dia sempat sedap. Macam. Tagih risau lah aku. Okay. Yuk. Alah, korang tak ada bau. Okay, so kita tak activate dia. Berapa sudu eh? Oh, ni. Asyik baik tak terbang. Refer juga eh. Alamak, baik tak buang. Okay, tuangkan slime activator sedikit demi sedikit ke dalam gum dan gaul sehingga gum bergumpal. Okay, so. Mari kita menambahkannya. Bisalah. Okay, ni macam bawa yang masak. So, kalau kau nak bagi kawan kau minum pun tak apa. Eh, jangan eh. Kau meninggal kau. So, satu. Kita letak tiga lah. Tak boleh genap-genap ni. Kita kena ganjil. So, okay. Letak balik. Kita kacau. Wah, tak ada bergumpal. Oh my god. Macam budak-budak pula. Godak-godak-godak. Kacau eh, kacau ke godak.
Weh, dia punya lightning gila-gila lah. Sebab macam dah lama saya aku macam aku. Tambah lagi kot macam. Jingos. Tambah lagi. Tambah sedikit demi sedikit kan. Tak payah. Kita tambah je semua. Alright, so. Kita balik. Bau sedap. Yum. Mangkuknya kecil sangat lah. Ini nyampal pula aku. Okay, okay. Nak kena tambah activator lagi. Ke, gum ni dah expired. Macam mana ni? Tante ni masak. Buka slime activator. Ha, kau. Dia kata tuangkan sedikit demi sedikit kan? Dah nak separuh dah weh. Tak apalah kita. Okay. Oh my god, this is a clear slime. Eagle-nya. Oh my god, kau tengok. Oh, tak nampak tak lah, tak nampak. Dia punya texture tu. Geli-nya tapi. Macam dadi. Dadi ubi. Dadi apa? Dadi keledek. Lepas tu korang gaul lah sampai besok. Wow. Macam Dorothy. Bolehlah main ni kalau kau rasa nak buang masa kau kan. Kita okay, pergi tambah lagi sikit. Kita habiskan je lah ya slime activator ni. Ha. Okay. Ya. Okay. Kita godak dia. Jadi kuih slime aku rasa macam kena tukar bekas je. Ha, dah nak jadi. Oh. Okay, dia perlukan kesabaran ya. Wow. Oh my god. Jadi. Patah rasa tinggi. Wow. Dengar tak? Wow, jakunnya. Oh, jakun. Sebab dulu masa kecil main kawan punya je. Alah, habisnya. Gunung tangan lah. Melekat. Alamak. Tolong. Oh, tidak. Guys, belum jadi. Kejap, kena. Oh my god. Wow. Dah nak jadi tapi belum 100%. Kena seluar aku. Okay, aku dah menyampah. Tak baiklah awak melekat-melekat ni. Geli saya. Okay, lambat aktivator sikit. Sebab dia macam terlalu melekat untuk dia pegang. Faham tak? Tak boleh lah. Kan dia dari plastik kan? Mana? Ha, ni dia. Ada plastik kan? Kita tuang dalam plastik. Kita godak dalam plastik. Kita kena jadi bijak je kadang-kadang. Walaupun kita tak bijak. Alright. Sabar. Alright, cantik. Kita letak lagi activator. Wah, macam nak buat eksperimen ais krim masa dah jenam. Okay. Dah masuk sekolah dah. So, kita. Activator ni sikit. Sebab activator ni untuk keraskan dia kan. So, kalau korang yang lembek-lembek. Gunalah activator ni untuk keras. Tapi kita. Kita zip dulu. Yang bukan-bukan je. Pastikan ketat ya anak-anak. Bijaklah saya.
masih geli pula. Cantik adik je. Mana ni? Macam Leo. Nak buat ujian COVID. Idea buat ujian COVID. Yang bukan-bukan je tu lah. Kakak dah boleh pakai belum? Dah boleh pakai. Dah boleh pegang belum? Kita cuba pegang je. Boleh sedap? Ha. See? Finally work. Tapi dia still melekat lah kan. So, kita tambah lagi sikit. Wah, jadilah. Kita sekatnya sebegini ya. Tak payah sekat-sekat kau tuang je. Tapi dia nak habis. Tak apa, nanti kita guna masak. So, ada lagi. Wah. Itu lendir. Slime lah lendir. Fokusnya cahainya. Adik korang buat slime gadas-gadas macam aku ni. Macam nak berpisah je selamanya. Dah tak suka ya. Okey, jadi macam mas nak activate je. Alamak. Macam mana aku nak keluarkan ni. Alright, so here we go. Okey. Kita dia makan nasi weh. Okey okey kejap. Aku tahu. Dia kena main-main dengan dia. Alah, dia kena kat suara aku tadi. Oh. Eh, makan teguk. Ha, lepas tu dah jadi. Oh my god. Jadi guys. Oh my god. So okay, aku jakun. Wow. Wow. Bau dia sedap. Boleh lah korang bagi adik-adik korang main kan. Sebab benda ni pun membantu perkembangan otak. Sebab dia lah nak suka-suka bagi tu kan. So. good. Okay. Ini seronok lah. Seronok lah tapi. Slime apa ni? Slime Jiggly. Kan dulu ada kan slime apa? Jiggly. Apa lagi? Apa lah. Alah, kena kat seluar aku. Cuma ni nanti mak aku marah. Oh, kena makin banyak pula. Nggak lagi dulu pergi lawatan. Sibuk semua orang beli slime. Seronok lah. Sekejap. Ada ni kan? So, kita tambah. Letak kat tengah-tengah. Jangan tambah semua. Nanti menyesal. Kita tak boleh terlalu tamak ya dalam hidup. So, wow. Nampak ke? Tak nampak lah weh. Ha. Patut kita. Cik. Cari harta karun. Ha. Oh. Keluar pula. Geli lah. Korang tahu tak? Korang tahu tak? Kalau kita main slime ni, kan? Kita uli dia sampai esok. Takkan jadi apa-apa. Kelakar kan? Tak kelakar pun. So, yeah. So, tu je video untuk hari ni. Kita buat slime. So, kalau korang nak beli. Kalau korang nak beli lah. Kalau korang tak nak beli pun tak apa. nanti aku bagi link dekat description box, okay? Alah, beli ni kat Miss DIY pun dia jual kan. Tapi, Miss DIY punya macam tak seronok je. Kita. Baru sedap. So,
Itu je untuk video hari ni. So, bye. Have a great day, everybody. Belajar rajin-rajin, okay? So, yelah kan, korang naik dekat atas baru bulan 4 kan? So, buatlah yang terbaik untuk masa depan korang. Bye.